Mula sebelum menjawab soalan-soalan yang dibangkit yang berhormat dalam dewan ini, ingin saya memberi penjelasan sedikit berhubung dengan kementerian ini, Dato' Yang Tua. Iaitu bahawa Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi berdasarkan statistik Jabatan Perlengkapan Malaysia, iaitu DOSUM 2016, terdapat sebanyak 907,065 perusahaan mikro, kecil dan sederhana yang terdiri daripada 693,670 ataupun 76.5% usahawan mikro, 192,783 atau 21.21% perusahaan kecil. Usahawan yang tidak berdaftar, Dato' Yang Tua, ialah itu usahawan informal. Pula anggaran berjumlah 1.2 juta. Hingga Disember 2019, bilangan koperasi berdata adalah sebanyak 14,625 dengan tiga fungsi koperasi. Terbanyak adalah koperasi pengguna 5,470, iaitu 37.4%, koperasi perkhidmatan 3,914, iaitu 26.8%, koperasi pertanian 3,241, iaitu 22.2%. Selain itu, terdapat juga koperasi sekolah sebanyak 2,441, koperasi universiti IPTA dan IPTS sebanyak 198, iaitu 1.4%, dan koperasi wanita sebanyak 280, iaitu 1.9%. Berdasarkan maklumat yang disalurkan Suruhanjaya Syarikat, dalam tempoh 1 April hingga 19 Julai 2020, sebanyak 4,541 syarikat PKS ditutup, manakala bilangan koperasi terjejas sebanyak 7,000. Dalam menangani COVID, Kementerian telah melaksanakan pelan pemulihan dan koperasi pasal 1 tahun 2020 melibatkan peruntukan 131.55 juta. Agensi di bawah kementerian juga membantu PKS terjejas akibat COVID-19. Menggunakan peruntukan dalaman masing-masing sebagai contoh, Institut Koperasi Malaysia peruntukan 4,902,490 bajet latihan 2020. Bank Rakyat moratorium, makna dia tidak dibayarlah installment dan sebagainya, hutang 6 bilion dengan penangguhan pembayaran 6 bulan. BRK Bank Rakyat Cash RM 300 juta dengan penangguhan pembayaran 9 bulan. Business Lady RM 50 juta dengan penangguhan pembayaran 9 bulan. Zakat COVID-19 dan CSR Corporate Social Responsibility ringgit Malaysia 22.9 juta. Uda Holding pengecualian sewa, diskaun sewaan dan bantuan CSR jumlah 18 juta. Bank SMB Bank, SMB Technology Transformation Fund ataupun STTF dengan peruntukan sebanyak 500 juta dan dipecah 200 juta dana daripada Bank Negara Malaysia, 300 juta dari dana dalaman SME Bank sendiri. Sumbangan zakat perniagaan jumlah 300,000. Program CSR SME Bank Business Challenge kos penganjuran 500,000, SME Bank 90 hari Business Challenge kos penganjuran 400,000. Jadi Dato' Yang Tua, saya mengucapkan banyak terima kasih pada
pihak yang berhormat yang telah membangkit bahawa persoalan dalam kementerian ini. 6 orang ahli yang berhormat. Yang pertama, isu dana dan peruntukan bagi usahawan, perusahaan kecil dan sederhana, PKS dan mikro. Yang berhormat Haji Ahmad bin Maslan Pontian, YB Pontian, minta maaf sebut nama tadi, telah membangkitkan cadangan pemberian dana selain daripada dana yang dikendalikan oleh Bank Negara Malaysia bagi membantu usahawan PKS. Kementerian melalui agensi telah menyediakan pelbagai kemudahan pembiayaan bagi membantu usahawan PKS. Antaranya, pembiayaan Tekun Nasional, COVID Business Recovery, Micro, CBRM. Ini nama very popular yang berhormat dengan izin. Berjumlah 200 juta di bawah pakej rangsangan ekonomi prihatin yang melibat mendapat manfaat 26,123 usahawan. Yang kedua, program Tekun Business Recovery Scheme, TBRS, sebanyak 100 juta di bawah pakej rancangan ekonomi penjana dan ini memberi manfaat kepada 2,774. Yang ketiga, pembiayaan mudah melalui program pembiayaan tekun. Ini yang ditanya secara menyeluruh daripada awal cerita tekun Dato' Yang Tua, iaitu program tekun bukan soal ada kena-mengena dengan COVID. Ya. Daripada 1998 hingga 2020 sebanyak 5.5 bilion. Secara detailnya 5,488,331 dan RM336 yang telah dibelanjakan semenjak 1998 dan jumlah yang mendapat manfaat usahawan ialah 380,060 orang usahawan. Yang kedua, ditanya juga pembiayaan teman tekun dari 2015 hingga 2020 sebanyak RM544,219 juta, iaitu 76,591 orang usahawan mendapat manfaat daripadanya. Yang kedua, Yang Berhormat Datuk Yang Tua, melalui penjana SME Bank menyediakan peruntukan berjumlah 2.1 bilion menerusi program iaitu A. SME Technology Transformation Fund STTF dengan peruntukan sebanyak 500 juta dan bahagi dua tadi dah saya sebut 200 juta dana bank negara dan 300 juta SME bank sendiri dan 300 usahawan telah mendapat manfaat daripadanya. Skim yang kedua, skim SME Go dengan peruntukan sebanyak 1.6 bilion dan memberi manfaat kepada 6,000 usahawan. Yang C, Bank Rakyat menyediakan kemudahan pembiayaan kepada PKS dan Micro PKS melalui Bank Rakyat BRKS dengan peruntukan sebanyak 300 juta. Dan ini memberi manfaat kepada 1,538 usahawan dan koperasi. Program yang kedua, Biz Lady, khusus untuk usahawan wanita dengan peruntukan sebanyak 50 juta hingga 31 Disember 2020, 665 usahawan setakat ini telah mendapat manfaat daripadanya. Datuk Yang Dipertua Pontian juga bertanya langkah-langkah dan peruntukan yang disedia oleh kementerian bagi menambah usahawan PKS. Usaha kementerian untuk menambahkan usahawan di seluruh negara adalah berterusan menerusi semua agensi-agensi termasuk badan-badan koperasi dan SKM ataupun Suruhanjaya Koperasi, Datuk Yang Dipertua. Jadi, agensi-agensi yang disebut di sini iaitu SME Corp, SME Bank,
melaksanakan pelbagai program menambah bilangan usahawan PKS negara. Antara program adalah seperti berikut. Program Tunas Usahawan Belia Bumi Putra ataupun TUP, peruntukan 20 juta, 1,000 orang peserta. Program Micro Connector, 2 juta, 3,000 usahawan. Technopreneurship Program for Fresh Graduates, 5 juta, 463 pelajar. Program Women Netpreneur, 400,400 orang business usahawan di mendapat manfaat. Program Biz Nita, 7.3 juta dengan memberi manfaat kepada 330 orang usahawan. Successful Women Entrepreneur Engagement Talent ataupun SWET, 10 juta 80 orang usahawan mendapat manfaat. Biz Lady, 50 juta 665 usahawan mendapat manfaat. Sektor koperasi pula kementerian melalui Suruhanjaya Koperasi Malaysia menyediakan pembiayaan tanpa cagaran melalui tabung modal pusingan hingga RM50,000 sehingga 4 Ogos 2020 sebanyak 65 koperasi telah menerima kelulusan bagi pembiayaan tabung ini dengan nilai sebanyak 3.2 juta. Isu usahawan Bumi Putra. Yang Berhormat Puan Tian juga bertanya, data usahawan Bumi Putra dan pecahan mengikut jenis perniagaan. Berdasarkan laporan bancian ekonomi oleh Jabatan Perangkaan, terdapat sebanyak 354,700 usahawan PKS dari kalangan Bumi Putra. Daripada jumlah tersebut, sejumlah 89.42% ataupun 317,126 usahawan menceburi sektor perkhidmatan, 5.28% ataupun 18,746 usahawan sektor pembinaan, 4.61% ataupun 16,338 usahawan sektor pembuatan, dan 0.63 iaitu 2,228 dalam sektor pertanian, dan 0.06% atau 230 usahawan dalam sektor pelombongan dan perkuarian. Puan Tian memohon juga meminta penjelasan usaha bagi meningkatkan usahawan e-dagang Bumi Putra. Nampak Puan Tian tak ada sini? Puan Tian tak ada. Boleh jawab tertulis. Tapi kalau tak jawab, memang tak ada jawapan lagi saya. Sikit-sikit lagi. Baiklah, saya akur kepada arahan yang dipertua tu. Tapi saya nak baca juga macam tu. Tak apalah, kesian dengan Puan Tian tu. Tak ada. MINDEC melalui SME Bank, SME Corp telah menjalankan pelbagai inisiatif dalam menambah bilang usahawan Bumi Putra, terutamanya dalam bidang e-dagang. Inisiatif di bawah Plan Hala Tuju E-Dagang Kebangsaan NESR merupakan salah satu aktiviti utama yang dilaksanakan dengan kerjasama agensi, persetuan dan rakan strategik e-dagang bagi mempertingkatkan kerjasama aspek latihan dan pembangunan kepakaran dalam bidang e-dagang PKS. Pada tahun 2019, sejumlah 45,420 orang PKS telah dilatih dalam bidang e-dagang, dan daripada jumlah tersebut sebanyak 42,620 PKS iaitu 65% telah pun menceburi perniagaan dalam talian. Di antara program yang terlibat ialah seperti program Women Netpreneur, program Micro Connector yang melibatkan 3,000 usahawan wanita dalam Netpreneur, dan program Micro Connector 3,000 usahawan
MIDAC MTD 14.0 Accelerator Program yang melibatkan 600 syarikat mikro, PKS dan koperasi. Ini Pontian juga yang menjawab ni, tapi saya tak payah jawab itu. Cara bertulis saya jawab Datuk Yang Tua. Dari situ saya berpindah kepada Yang Berhormat Datuk Hajah Ajizah binti Muhammad Dun Buford, membangkitkan isu bantuan yang diberi kepada usahawan muda wanita dan YB Tuan P. Prabakaran Batu memohon penjelasan inisiatif yang telah dilaksanakan oleh kementerian dalam meningkatkan bilangan usahawan wanita. Ini pun Yang Berhormat Buford tak ada kan? Buford tak ada. Batu pun tak ada? Batu pun tak ada. Batu tak ada, minta maaf lah Batu, nanti Yang Berhormat saya hantarkan secara bertulis lah. Saya boleh foto state ni berilah. Tak apa. Jawapan ni cukup lengkap, panjang juga. Tapi sayanglah benda ni tak dibaca. Nah, Menteri, balik Pontian ni leh, balik Pontian ni leh. Ni Pontian ni bertanya ni yang penting Datuk Yang Tua, saya nak bacalah sikit supaya dewan mengetahui. Dia ringkas kan? Ringkas. Penjelasan berkaitan kewajaran pendidikan sekolah rendah, menengah dan universiti dirombak supaya ilmu keusahawan dapat dijadikan berbagai subjek yang tetap dan wajib lulus. Kementerian mengucapkan terima kasihlah kepada cadangan Yang Berhormat Pontian ini. Cukup baik. Tetapi saya pengalaman yang telah saya lalui di NRE dahulu, semasa hendak memperkenalkan alam sekitar sebagai subjek dalam kajian di sekolah, prosesnya amatlah begitu teliti. Kajiannya dibuat oleh pihak Kementerian Pelajaran dan Pendidikan. Jadi dalam keadaan sekian kita boleh berbincang dengan Kementerian Pendidikan untuk macam mana untuk melaksanakan subjek ini di dalam sekolah, memperkenalkan keusahawanan sebagai alternatif kepada employment pada masa hadapan. Dan kita setakat ini tidak mempunyai dasar yang khusus mewajibkan pendidikan usahawan ini. Jadi dalam keadaan semikian, saya hanya boleh menyebut yang saya bersedia berbincang dengan Kementerian Pendidikan berasaskan projek ini. Walau bagaimanapun, kita telah memperkenalkan Datuk Yang Tua koperasi sekolah. Setakat ini kita mempunyai 2,941 koperasi yang beroperasi di sekolah seluruh negara. Dan universiti juga telah kita perkenalkan. Hanya ada sedikit kelembapan sambutan di pihak universiti. Hanya 198 koperasi di sekolah. InScan sekarang sebenarnya Dato' Yang Tua memberi satu kursus ataupun latihan kepada guru-guru di sekolah yang boleh membimbing koperasi, latihan untuk koperasi. Buat setakat ini 300 telah dilatih dan target kita ataupun sasaran kita ialah melatih 700 guru untuk kepakaran dalam bidang keusahawanan dan juga koperasi. Jadi Pontian lagi ni. Banyak juga cerita Pontian ni. Yang mau jadi menteri. Baru saya pindah dengan Tan Sri Noor. Saya nampak dia tu. Panjang tu dia. Nunggu jawapan daripada saya. Tanjung Karang. Tanjung Karang, minta maaf. Salah, nanti bagi tahu dengan kementerian belakang. Pegawai belakang jangan teluk nama lagi lain kali lah. Sebab disebut nama ni saya pun terlupa cancel tadi. Tanjung Karang membangkitkan isu usahawan suka mendapat pinjaman disebabkan oleh prosedur ketat pihak-pihak bank dan sebagainya. Biarlah saya memberi secara umum Datuk Yang Tua, sebenarnya di perbankan Malaysia, sebagaimana amalan-amalan yang dibuat oleh pihak perbankan dunia, ya, bahkan di Amerika mengikut buku, literature dan artikel yang saya baca masa pengkajian saya dahulu, dapati bahawa kenapa bank bersikap demikian, bahawa mempunyai prosedur-prosedur yang tertentu yang mana kadang-kadang payah, khususnya oleh startup untuk mendapat pinjaman daripada pihak
bank. Memang apa yang Tanjung Karang sebut memang betul bahawa ada masalah meminjam daripada pihak bank untuk syarikat-syarikat yang khusus baru bermula. Yang sudah bermula pula untuk menunjukkan keuntungan, collateral dan juga earned profit, bukan projection of the profit, tapi earned profit untuk yang telah beroperasi. Ini kadang-kadang tidak dilihat. Jadi program dan projection ataupun apa yang dicadangkan itu, walaupun program itu baik, kadang-kadang tidak mendapat sambutan. Itulah kenapa, makanya di negara Amerika, vibrancy dengan izin of venture capitalist memberi sumbangan untuk membangunkan usahawan di Amerika. Tetapi dalam keadaan yang sama, kita masih melihat pihak bank dan industri kewangan, institusi kewangan Malaysia menyumbang 95% sumbangan peruntukan untuk membiayai usahawan di negara ini kepada usahawan sekalian. 95%. Sedikit, makna dia 5% saja daripada duit persendirian ataupun sumbangan yang lain untuk usahawan di negara Malaysia. Jadi dalam keadaan demikian, kita hendak sebenarnya mencari mekanisme supaya kita boleh memberi ataupun menawar kepada pihak usahawan, iaitu alternative funding. Contohnya crowdfunding dan juga venture capital funding. Setakat ini kita mempunyai senarai syarikat-syarikat yang mahu menjadi rakan kongsi ataupun menjadi venture capitalist kepada usahawan-usahawan. Tapi ada juga constraint Dato' M. Tua, sebagaimana yang telah saya kajikan, bahawa venture capital ni dua constraint utama. Yang pertama iaitu syarikat asal yang nak memohon kerjasama dengan venture capitalist ini tak mahu part dengan dia punya share untuk diserah kepada venture capitalist. Itu satu. Yang kedua, kalau dia nak ambil 100% dan pinjaman daripada ataupun sumbangan daripada venture capitalist itu, kos dia lebih tinggi daripada kos bank ataupun kos daripada pihak kerajaan. Jadi ini menjadi satu halangan kepada pihak businesses ataupun entrepreneurs di negara ini. Tetapi di masa COVID, Dato' M. Tua, halangan yang kita hadapi ialah technical. Contohnya apabila MCO diperkenalkan, maka semua pejabat-pejabat kerajaan tutup. Walaupun kita bagi tahu bank, macam contoh bank di bawah kementerian saya, SME bank buka, bank rakyat buka, semua buka. Tetapi masalahnya tiap-tiap bank tu apabila nak memberi pinjaman, bantuan kepada peniaga-peniaga ini, ada legal document yang perlu dilaksanakan. Kalau collateral involved dengan sendirinya dengan izin, badan-badan kerajaan, agensi-agensi kerajaan, contohnya lembaga hasil dalam negeri untuk penilaian stamp, tak buka. Yang kedua, JKPTG, Jabatan Ketua Daerah. Apa ni, JKPTG? Tanah dan Galian. Itu agensi di bawah kementerian saya dulu. Tanah Galian tu. Tanah dan Galian. Dia kena buka untuk mendaftarkan dokumen tu sendiri. Dan mahkamah untuk dia punya power attorney. Dan SSM kena buka untuk pendaftaran juga. Dan Citrus and Citrus mesti beroperasi juga. Di samping itu, pejabat peguam kena dibenar untuk beroperasi, untuk buat dokumen-dokumen ini sebelum dia boleh direct. Jadi semasa itu, masa minggu yang pertama, saya dah bincang dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan minta kelulusan secara blanket supaya agensi-agensi ini dipinta turun bekerja, membuka pejabat untuk seluruh negara supaya memudahkan dokumen-dokumen ini didaftar. Ini kita buat Yang Berhormat Tanjung Karang ya, masa COVID ini. Jadi alhamdulillah dapatlah kita melaksana amanah kerajaan, sumbangan kerajaan diturun kepada usahawan-usahawan semasa COVID ini.
Jadi Yang Hormat, boleh sikit tanya sekarang, nak mencelah sana. Terima kasih Yang Hormat. Saya perkara yang saya bangkit tu ialah mengenai penjana. Kita tadi dengar berapa ratus-ratus juta kerajaan bagi bantuan waktu COVID-19, itunya di bawah penjana. Soalan yang saya nak tanya, adakah kementerian menyediakan satu prosedur yang nak dapat semua apa ni pinjaman, sama ada pinjaman ataupun geran kepada usahawan yang terjejas akibat COVID-19? Sebab saya tengok prosedur ini tak boleh sama. Prosedur yang Berhormat cakap tadi betul, itu untuk pinjaman biasa. Tetapi untuk COVID-19 ni, bawah penjana ni, adakah mengikut prosedur yang sama? Itu satu. Yang kedua, yang Berhormat cakap pasal latihan. Adakah kementerian bercadang untuk mengadakan satu kursus ni? Saya tengok kesian usahawan ni, kursus. Sijil memang tinggi, sijil. Tapi akhirnya, bila nak dapat pinjaman, saya dia bukan tengok kursus ni, dia bukan tengok sijil ni. Ikut juga syarat yang telah ditetapkan yang Berhormat kata tadi. Adakah kementerian bercadang untuk satu dasar yang baru? Habis saja dia kursus, terus bagi dia berniaga. Macam konsep mentor-mentor sebagai contoh. Berhentikanlah kursus banyak-banyak ni kadang-kadang. To be practical, habis kursus, cari satu strike yang besar-besar, attach dekat situ, dia dah habis kasih kursus kat situ, terus bagi dia modal untuk dia mulakan berniaga. Terima kasih. Terima kasih. Persoalan yang Berhormat Tanjung Karang memang bagus lah, Yang Berhormat. Yang pertama, prosedur untuk bank contoh yang saya sebut tadi. Saya hanya boleh menjawab bagi pihak Bank Rakyat dan SME Bank. Apa yang kita laksana pada masa itu ialah begini, Datuk Yang Tua. Apabila kita lihat semua dokumen-dokumen ini perlu dibuat, prosedur itu masih perlu dilaksana. Kita tak boleh lari dari memakai prosedur-prosedur yang lama ni, sebab dia security dokumen. Bank tak akan meluluskan sumber kewangan melainkan security dokumen itu telah dibuat dengan betul dan tepat. Dan itu yang pertama. Jadi prosedurnya tetap sama. Tetapi perubahan kita buat, apabila saya melihat keadaan demikian, saya juga memberi arahan kepada ketua setiausaha kementerian saya, KSU saya, supaya melihat prosedur-prosedur itu dipendekkan, diringkaskan, dipermudahkan. Jadi ini telah dibuat, contohnya tekun. Saya bagi contoh, apabila meminta memohon bantuan daripada tekun, tiap-tiap permohonan tekun Datuk Menteri perlukan 17 dokumen. Kalau satu saja dokumen tak beri, memang diberi ke tepi dulu. Nak lihat yang lain dulu. Lihat sama ada boleh pakai ataupun tidak. Jadi tinggallah siapa yang sudah satisfied 17 dan yang 17 tu semuanya okey, barulah kelulusan boleh dipikirkan dan diberi. Dan begitu. Tapi dalam masa COVID ini, saya beri arahan supaya kaji semula prosedur-prosedur ini. Akhirnya, Datuk Yang Tua, saya dapati bahawa kita telah boleh nurunkan contoh daripada 17 dokumen kepada 4 dokumen saja. Bukan makna yang 13 tak pakai. 13 tu masih dipakai. Selepas itu, lulus dulu kewangan, salur dulu keluar, lepas itu, barulah kita yang 13 lagi tinggal. Tekun Business Recovery Scheme, TBRS, contohnya juga perlukan 17 dokumen, perlu lepas tu turun kepada 4. Dan dulunya 14 hari, 25 hari, baru dapat sumber kewangan, tapi masa COVID, dalam masa 7 hari, sumber kewangan mesti dikeluarkan. Jadi dalam keadaan semakin banyak prosedur-prosedur asal, walaupun masih dipatuhi, tetapi kita telah pendekkan masa untuk melaksanakannya. Mana yang tidak perlu daripada awal, kita ketepikan dahulu, kurangkan sedikit birokrasinya. Jadi satu itu kita sebut yang kedua. Soalan yang kedua tadi iaitu... yang kedua tadi, Yang Berhormat? Kursus. Kursus. Bagi kursus, saya, kursus, habis kursus, tak ada juga mula. Terima kasih.
Ini memang 15 minit lagi. Okay. Nampaknya saya cakap seorang pun tak habis 15 minit dah tinggal. Walaubagaimanapun kursus ni apabila saya masuk dalam kementerian ini, saya bagi tahu dengan semua agensi-agensi yang melaksanakan kursus. Saya kata jangan buat kursus saja, buang duit kerjaan saja. Buang duit kamu orang dah. Kursus mesti diikuti dengan bisnes saya sendiri. Ada bisnes, ada coaching, ada monitoring, ada pemantau, semua sekali dibuat. Dan kalau tiada ada sumber kewangan, dia sendiri, kita bagi sumber kewangan. Dan kita readykan tekun bersama dengan pihak N-Scan contohnya yang beri kursus yang beramai-ramai ini. Dan kursus ini kita teruskan dengan itu. Ada satu lagi kursus yang memang yang bakal kita laksanakan, iaitu untuk graduate, technopreneur contohnya. Kursus ini dia lebih cantik lagi sebab kita bagi 80% daripada kursus ini akan kita match dengan syarikat-syarikat besar. Mereka ini akan diberi pekerjaan. Dan remainder 20% ialah ditukar menjadi usahawan, akan disediakan sumber kewangan, kita akan bantu mereka dalam semua segi. Dalam masa 12 bulan tu kita pantau dia sampai dia boleh berdiri atas kaki sendiri, baru kita lepas dia. Jadi ini akan kita laksana bersama dengan Kementerian Pendidikan Tinggi dan juga Kementerian Belia dan Sukan Yang Berhormat. Jadi insyaAllah semua kursus-kursus ini bukan dibuat dengan beri kursus saja, habis duit saja dan tidak dipantau menjadi usahawan akhirnya. Terima kasih, Datuk Yang Tua. Terima kasih, Yang Berhormat. Satu perkataan yang baru, saya sokong. Terima kasih. Jadi satu lagi persoalan yang dibangkit oleh Serian, mohon pembinaan bank rakyat di Tebedu. Jadi Tebedu ni memang tempat yang saya jangka menjadi pusat yang vibrant keadaan kehidupannya pada masa hadapan. Apabila ibu pejabat ibu negara Indonesia berpindah ke Palangkaraya di tengah Kalimantan Tengah nanti, bayangkanlah orang Indonesia akan berduyun datang ke Sarawak. Dan saya dah beri arahan kepada pihak Bank Rakyat untuk membuat satu kajian yang terperinci, walaupun kita dah ada dekat Serian. Pada masa ini kita ada Bank Rakyat di Serian. Tetapi saya juga minta supaya dikaji keperluan di Tebedu ini untuk selepas ini nanti. Dan Tebedu ini hanya 35 km daripada Serian. Jadi setakat ini kita belum lagi kita boleh beri permudahan lain, contohnya mobile bank dan juga agent bank di Tebedu. Dan masa hadapan mungkin dalam masa setahun ataupun dua macam itu, kita insyaAllah kajian masih dibuat untuk keperluan di Tebedu itu, perbankan di Tebedu, Datuk Yang Tua. Jadi daripada Batu juga persoalan, oleh kerana Batu tak ada jadi saya tak payah jawab, jawapan cara bertulis. Ini Batu ni dia saya secara ringkas saja bagi jawapan tu bangkit soalan usahawan wanita dan kooperasi wanita. Jawapan saya mudah saja, saya dah meminta supaya timbalan menteri. Timbalan menteri ada dalam ni dah. Ada angkat tangan tu. Yeah. Saya dah melantik timbalan menteri jadi pengerusi untuk memantau kemajuan usahawan bumi putera wanita dan juga ibu tunggal. Ini berjaitan. Itu pelantikan baru. Jadi mungkin bincang dengan Kementerian Kewangan dah bagi laun tambah sikitlah untuk kemajuan usahawan wanita dan kooperasi. Ini dibuat oleh kerana kita melihat, Datuk Yang Tua, banyak usahawan wanita yang terjejas semasa COVID ini dan kooperasi wanita yang terjejas masa COVID ini. Itulah kenapanya saya buat keputusan untuk memberi allocation dengan izin sebanyak 80 juta daripada yang 200 juta diberi kepada kementerian daripada Kementerian Kewangan untuk membantu wanita semasa COVID. Tetapi permohonan Datuk Yang Tua 100 juta. Bukan 80 juta lagi, 100 juta permohonan dah. Jadi insyaAllah kita akan penuhi
permohonan ini nanti untuk wanita. Jadi begitu juga koperasi wanita yang banyak terjejas sebabnya terlibat banyak dengan servis sektor yang terjejas oleh kena COVID, dan itulah penekanan dan saya mengambil berat soalan ini dan memfokuskan kepada ini. Itulah kenapa Timbalan Menteri dilantik mempengerusi satu jawatankuasa untuk memantau, membimbing dan membantu usahawan wanita negara nanti dan kooperasi wanita. Yang satu lagi daripada Kuantan, membangkitkan kesukaran usahawan mikro mendapat pensijilan haram. Pensijilan halal. Yang haram tak payah sijil lagi dah. Tengah hari ni kena ada tu sikit. Betul betul kalau tak betul. Nampak lesu tengah hari ni. Saya seorang saya cakap tak mau berdiri pun. Kementerian MIDEC mengambil maklum mengenai perkara-perkara yang berbangkit berhubung dengan kesukaran mendapat pensijilan halal dalam kalangan usahawan mikro memandangkan kurang kepahaman mengenai prosedur mendapatkan pensijilan halal. Justru antara program bakal dilaksanakan tahun ini ialah Halal Outreach Program for Entrepreneur ataupun dengan ringkas HOPE, H-O-P-E. HOPE merupakan program turun padang, reach out bertujuan membimbing usahawan dan koperasi dalam memperolehi pensijilan halal dengan kerjasama pihak JAKIM. Sebagai langkah permulaan, seramai 100 orang pegawai MIDEC. Datuk M. Tua, ini memang kita bukan untuk polemik politik. Kita dah minta 100 orang pegawai kita latih untuk mengetahui pensijilan halal ini, macam mana kita boleh memudahkan pihak usahawan pergi kepada jabatan MIDEC supaya tiap-tiap pegawai itu akan distationkan, tetap letakkan di cawangan bank rakyat, di cawangan tekun, dan mereka boleh memberi nasihat, khidmat nasihat kepada usahawan yang memohon sijil halal daripada JAKIM. Kita bukan mengambil alih tugas JAKIM, ya. Kita memberi penasihat dan membantu usahawan-usahawan kita mendapat sijil halal daripada JAKIM dengan meletakkan pegawai-pegawai yang telah dilatih daripada sudut prosedur dan berpinjangan dengan pihak JAKIM di tiap-tiap cawangan bank rakyat, di tiap-tiap cawangan tekun. InsyaAllah buat takat ini kita buat 100 orang dulu. Lepas itu kita akan tambahkan jumlah pegawai yang kita latih dalam pensijilan halal ini nanti. Jadi insyaAllah yang berhormat daripada Kuantan, ini kita laksanakan dan terima kasihlah atas soalan ini. Dato' M. Tua, boleh kena tinggal 15 minit, tak payahlah saya seorang berdiri sekat sini. Beri peluang, kesian tengok menteri dekat ini nak cakap. Saya ucapkan berbanyak terima kasih kepada semua yang berhormat yang telah membuat perbahasan dan memberi soalan kepada saya yang tidak ada di sini. Oleh kerana patuh dengan arahan yang dipertua, kita hantarkan secara bertulis. Sebab di sini tak payah buat penulisan lagi sebab kita hantar macam tu saja. Sebab semua dia punya figure factor. Khususnya dari Pontian, khususnya Menteri. Terima kasih. Pontian saya ni ingin bertanya sedikit dan mengucap terima kasih kepada Menteri yang banyak menyebut nama saya kerana saya ada kerja sedikit tadi. Ini mengenai dasar keusahawanan nasional yang 2030. Apa yang saya harapkan ialah dasar keusahawanan nasional ini benar-benar boleh mewujudkan jumlah usahawan yang dikehendaki. Saya ingin tanya berapa jumlah setahun cadangan usahawan baru yang ingin diwujudkan, dan adakah jumlah itu berkadaran dengan sepatutnya dengan jumlah rakyat Malaysia? Jika kita hanya ingin mewujudkan 5 ke 10,000 sahaja, saya kira sampai bila pun kita nak menjadi negara keusahawanan ini agak sukar.
Oleh kerana itu saya mencadangkan, banyak kali cadangan dah dibuat, saya rasa mungkin Menteri pun dah mengulas betapa pentingnya kita meletakkan kurikulum keusahawanan daripada pelajar tingkatan 1 sampai tingkatan 6 supaya apabila mereka keluar ratusan ribu pelajar tingkatan 6, tingkatan 5 lepasan SPM, STPM itu, kalau mereka tidak dapat ke institusi pengajian tinggi dan kemahiran tinggi, mereka boleh menjadi usahawan. Dua perkara. Terima kasih. Sila Menteri. Sebenarnya saya dah ulas secara ringkas tadi ya. Yang berhormat, sebenarnya saya berpengalaman, saya ulangkan sekali lagi pengalaman semasa saya dalam Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar dahulu, nak memperkenalkan alam sekitar sebagai satu mata pelajaran yang diwajibkan di bawah Kementerian Pendidikan untuk anak-anak sekolah daripada kindergarten hingga ke tingkatan 6, supaya lebih mengetahui apa sebenarnya alam sekitar, apa kesan kalau tidak mengetahui. Dan di sini selaras dengan apa yang Ibu Mat sebut, bahawa kita nak membangunkan usahawan berlandaskan dasar keusahawanan negara yang bakal dilaksanakan dan terus dilaksanakan untuk dicapai pada 2030 nanti, iaitu masa kita mencapai hari kemerdekaan. Tujuannya ada dua sebab yang besar sebenarnya, walaupun tidak ditulis. Satu, untuk meningkatkan ekonomi kita sendiri, supaya usahawan ini boleh contribution kita daripada GDP daripada yang 38.5% sekarang hingga kepada 50% pada tahun 2030 nanti. Dan dalam keadaan sedemikian, bukan saja kita hendak mengeluarkan usahawan yang ramai sahaja, tetapi usahawan yang berkualiti, berdaya saing dan berdaya maju. Itulah kenapanya, maka di sebalik apa yang saya sebut ini ialah, yang pertama, kita hendak mengubah sedikit dasar Dato' Yang Tua, dasar berhubung dengan social social enterprises. Dasar social enterprise akan bakal dibentang 2 bulan daripada sekarang kalau kita semua pendidikan untuk white paper ni dibuat. InsyaAllah kita akan mempertingkatkan satu lagi. Yang kedua, mempertingkat ke jumlah social enterprise ini dan memudahkan lagi apa yang dipanggil social enterprise. Dan yang kedua ialah dasar kita untuk mengubahkan undang-undang koperasi. Undang-undang koperasi yang ada sekarang ini bertarikh kepada pendapat British zaman dulu. Tetapi kita nak ubah ikut modal kita sendiri. Dan kita nak ubah sedikit secara struktur dia. Dengan perubahan itu nanti, saya cukup yakin koperasi akan bertingkat. Dan daripada sudut koperasi itu, kita nak bimbing koperasi menjadi betul-betul menjadi usahawan koperasi sebenar. Jadi ini juga bakal meningkatkan. Dan koperasi, dalam sudut koperasi, saya dah berbincang dengan Menteri Agama kita dan sudah bersetuju untuk membuat beberapa program yang juga saya melihat boleh mempertingkatkan bukan saja jumlah tetapi kualiti pihak koperasi yang terlibat, iaitu koperasi masjid untuk seluruh negara. Kita mempunyai berapa ribu masjid dan surau seluruh negara, tapi sekarang kita jumlah kecil saja jumlah ni ada. Tadi dah saya sebut, jadi belum mencukupi. Bayangkan kalau jumlah ini ditingkatkan, bukan saja daripada segi kuantiti tetapi juga kualiti, kita kepercayaan boleh mempertingkatkan. Daripada situ itulah maka Institut Koperasi Malaysia, dahulunya disetujui oleh zaman Pakatan Harapan untuk digabungkan dengan Suruhanjaya Koperasi. Apabila saya mengambil alih kementerian ini, saya berjumpa dengan Perdana Menteri minta diubahkan dasar itu supaya saya nak dua masih wujud sendiri dan saya nak tukar Institut Koperasi ini menjadi universiti sepenuhnya. Dan daripada sini nanti 30% subjek mata diajar di universiti ini nanti akan mengajar soalan keusahawanan dan soalan koperasi. Dengan sendirinya, the quality people will go into the kooperasi dan juga keusahawanan. Dengan itu, saya cukup yakin dia bakal menambahkan jumlah
berkualiti dan juga berkuantiti seluruhnya. Jadi Datuk Yang Tua, insyaAllah semua program kita akan laksanakan secara berserentak dari sekarang. Give us a little time, 2 tahun lagi bolehlah. Jangan ganggu-gugat kerjaan ni. Perkataan apa, minta tolonglah. Just sit down there, become a good backbencher. Kita nak laksanakan program-program ini yang baik ini, program daripada kerjaan yang peka dan mengetahui dan faham macam mana melaksanakan tugas tanggungjawab kerjaan. Terima kasih, Datuk Yang Tua.